Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Salam Sabah Hebat. Katakan tidak kepada nombor 16, katakan 10 yang terbaik. Salam MGB Negeri Sabah bersama melangkah ke hadapan. Yang saya hormati Tuan Kasbula Mangun, Tuan WDP, Tuan Sakim, pengurusi MGB Keningau. Okey tuan-tuan dan puan-puan, saya kongsikanlah ya sedikit kata-kata Carl Meaning. Ya, dia kata guru ni ada 4 jenis. Ya. Jenis yang pertama adalah jenis yang sederhana. Jenis yang kedua adalah jenis guru yang baik. Jenis yang ketiga adalah jenis guru yang hebat. Kemudian yang terakhir itu hierarki yang tertinggi adalah jenis guru yang agung. Yang pertama itu macam mana guru yang tahap sederhana ni? Dia cuma mampu memberitahu sahaja. Kalau saya berdiri di atas ni, saya sekadar hanya ingin memberitahu, itu bermakna label saya adalah guru sederhana sahaja. Tetapi yang label yang kedua adalah guru yang baik, iaitu guru yang dapat mampu menjelaskan. Dan kalau saya berada di tahap ini, saya dapat menjelaskan sedikit tentang KPI itu, saya berada di tahap yang kedua lah, saya adalah guru yang baik. Kemudian yang ketiga itu adalah guru yang hebat. Guru yang hebat itu adalah guru yang dapat menunjukkan cara. Dan yang tertinggi itu adalah guru yang agung, inspirasi. Bila Datuk Pengarah kongsikan ya, KPI GPN ini, saya mula baca. Dan saya melihat ada 43 KPI di sana. Dan saya kongsikanlah ya, KPI ini ke dalam salah satu grup MGB. Saya teringat kata-kata Tun Dr. Mahathir, untuk memecahkan sesebuah masalah itu, timbuk masalah itu, kita kena hentakkan kepala kita ke timbuk masalah itu. Besar kemungkinan kepala kita akan berdarah beberapa kali. Dan besar kemungkinan juga kepala kita akan pecah sebelum timbuk masalah itu pecah. Itu falsafah dia tinggi itu. Yang kita kena menggunakan akal fikiran kita untuk menyelesaikan apa saja masalah. Tapi kata Tun Dr. Mahathir, saya orang yang tidak ada istilah putus asa untuk menyelesaikan masalah. Sewaktu semasa kepimpinan Tun Dr. Mahathir, kita nampak di mana dia meletakkan negara Malaysia di pentas partai dunia. Betul kan? Itu sebagai kata-kata motivasi lah. Dan sebetulnya, sebelum kita cincong-cincong bila ada sesuatu perkara yang baru, patutnya kita baca dulu. Kalau kita mau bercakap, bila kita bercakap dengan ilmu. Bukan kita cincong-cincong awal 43 KPI yang Datuk Pengarah perturunkan kepada kita itu sudah kita hantam awal-awal dan kita tidak mau capai. Bila saya baca 43 KPI itu hanya 34 pun berkaitan dengan sekolah yang sepatutnya diurus oleh PGB. Dan bila ditapis semula, saya melihat untuk sekolah rendah ada lebih kurang 16 saja pun. Dan kita akan simak satu persatu di sinilah ya, apa KPI-KPI tersebut. Dan kita positif dululah ya. Positif kita terima awal, positif lah yang kita dapat. Negatif kita terima awal, negatif lah yang kita dapat. Jadi pilihan itu adalah di tangan kita sendiri. Di mana kita mau pilih. Baik, di dalam KPI ini ada di sana apa KPI dia, pencapaian yang sebelum 2021 2022. Itu dia punya, yang atas tu adalah tajuk. Di atas tajuk tu ada sektor-sektor yang mengurus. Kemudian ada intervensi dia, mungkin berkaitan dengan kita. Mungkin juga tidak berkaitan dengan kita. Kita boleh abaikan, tapi kita boleh buat intervensi sendiri di peringkat sekolah. Dan ada cara pengiraan dia. Ada yang sesuai dengan sekolah. Kalau yang berkaitan dengan GPN, buat apa kita pening kepala? Pedulilah GPN itu, GPN yang urus. Kalau berkaitan dengan PPD, pedulilah PPD yang kira. Yang kita kira berkaitan yang kita boleh kira di sekolah saja. Sebab saya beritahu, bila kita tidak banyak soal, setengah jam selesai ni. Ya, jangan risau. Okey, sekarang kita simak satu persatu lah. Okey, yang pertama lah, ya, KPI yang ketiga. Dia tidak ikut urutan lah. Kita ambil yang 16 saja lah, yang penting-penting untuk sekolah ya. Okey, semua murid perdana tahun 6 mencapai tahap minimum penguasaan TP3. PPD bagi mata pelajaran bahasa Inggeris, bahasa Melayu, bahasa Inggeris, matematik, sains dan bahasa Cina. Ini kalau yang SGKC lah.
Tapi kalau yang kita SK ini ada 4 saja lah. Sekurang-kurangnya TP3. Okey, macam di sekolah saya, ya, dia tiada isu TP3 sudah sekarang ni. Kan? Dalam TS25 pun kami punya halak 7 sekolah itu yang pada awalnya adalah memastikan 100% TP3. Tapi bila tercapai, ya, selepas buat dialog prestasi, saya mendapati guru-guru saya tidak ada sudah isu dia di TP3 sana. Jadi saya kata dengan PK1 kita upgrade sikit. Kita mau yang banyak TP6. Kali pertama saya minta PK1 buat macam ni, ada lebih 10% sudah. Murid di sekolah kami itu dia berada di TP6. Tapi TP6 secara keseluruhan ni tidak ada satu garis panduan. Itu masalah dia. Saya tanya dengan di PPD, ya, adakah satu garis panduan yang menetapkan murid ni kita boleh tetapkan di TP6 secara keseluruhan? Tidak ada. Jadi saya bawa mesyuarat PK dan kami mengambil keputusan, okey, kita tetapkan murid ini, kita label dia sebagai TP6 secara keseluruhan bila dia boleh mencapai BM, BI, matematik, sains, semua TP6. Itu dulu. Syarat yang kedua, kita ada lebihan 8 mata pelajaran yang bukan teras itu, yang 8 wajib tu. Saya kata kalau dia dapat 4 lagi TP6, 4 TP5, artinya kita iktiraf lah muridnya dia sebagai TP6 keseluruhan. Dan bila dialog prestasi kali kedua untuk yang PBD, ya, alhamdulillah sekolah kami sudah hampir kepada 20% sasaran TP6 secara keseluruhan. Artinya setiap kelas itu saya tetapkan 20% untuk satu Apex. Satu Beyond pun 20%. Dia hampir-hampir bergerakar itu. Macam inilah kita upgrade kita punya KPI lah. Berdikit-dikit. Ya. Jangan terlampau satu kali kita mau capai yang begitu besar. Kita berjalan sedikit-sedikit. Ya, kita terlampau gairah mencapai sesuatu yang besar nanti, kita akan ke kepenatan sendiri. Okey. Yang ni, tiada isu kan? TP1, TP2, TP3. Tadi. Okey. Yang ke, semua murid tahun 6 melepasi ujian pelepasan. Okey. Sasaran dia 2021, pencapaian dia 98.4. Yang ini sasaran dia 2021. Kalau kita mau menyokong KPI-GP ini, semua sekolah lah kena mencapai 100%. Intervensi ada disediakan di sana. Yang ini untuk murid pemulihan. Jadi kita berdialog lah dengan kita punya guru pemulihan yang untuk yang mengajar tahun 6 ni. Berapa banyak sudah kita capai. Ini guru besar kena sentiasa pantau. Dan ini rasanya macam tidak berapa berat mau kita capai ni kan. Sebab dia 12 tahun sudah, mustahil dia boleh membaca, menulis, mengira dalam tempoh 12 tahun ni. Jadi apa yang berat dia? 2 sudah KPI kita. Ini yang ketiga tu, Okey, KPI yang ke-9, peningkatan bilangan sekolah mencapai minimum tahap 3 penilaian highly. Ini HIP ni kena bincang lah, kena bincang dengan guru bahasa Inggeris. Jadi kita kena ada DP juga ini untuk HIP ni. Ini yang ketiga tu, Okey. Yang seterusnya yang keempat. Okey. Meningkatkan peratus tahap kebersihan, meningkatkan peratus tahap kebersihan tandas murid kepada 4 ke 5 bintang. Okey. Yang sebelum ini adalah 3 hingga 5 bintang, 99%. Tapi disebabkan pengarah ni suka tandas, ini kena hati-hati ya. 607 itu adalah data tandas sekolah rendah yang belum mencapai tahap 4 dan 5 bintang. Okey. Jadi kita tengoklah sekolah tandas kita. Berarti daripada 1075 tu tolak 607, baru itu yang 4 ke 5 bintang lah. Okay. Jadi ini kita kena bantulah. Nanti balik ke sekolah masing-masing, balik ke daerah masing-masing, kena bagi tahu rakan-rakan kita kena capai 4 hingga 5 bintang ni. Yang 5 bintang tu yang saya ingat saya tandas tu mesti kering kan Tuan Jenin kan. Saya pun belum mencapai. Saya baru mencapai tahap 4. Tahap 4 okey lah. Kan buat apa saya pening kepala lagi? Anda boleh capai 5, saya sudah ada 4. Buat apa pening kepala? Biarlah dia 4. Kalau mampu selepas ini, saya mengeringkan tandas itu, saya akan capai yang bintang 5 bintang itu alhamdulillah. Tapi di sekolah saya, dia murid walaupun tidak ramai, ada 300 lebih. Yang mula-mula saya datang ke SK Pakan Menembong, masalah dia,
pukul 9 pagi sahaja tandas itu sudah naik dia punya bau dan menyebar ke kelas yang berdekatan itu. Jadi saya sediakan klorok, saya sediakan sabun pewangi, saya ajar murid itu bila setiap kali mop keluar daripada tandas itu dia kena mop. Satu tandas itu tidak boleh kering. Memang saya tidak mampu lah untuk memastikan tandas sentiasa kering. Kalau tidak mop, mesti dia keluar bau sebelum pukul 9. Okey, next. Ini kehadiran. Okey. Meningkatkan peratus kehadiran murid. Terus terang saya cakap. Di sekolah saya, mula-mula sampai kehadiran boleh, ada kalanya saya nampak data di bawah 80%. Dan konsisten dia tidak melebihi 90%. Bila saya sampai di sana, kan saya cubalah ikhtiar, boleh mencapai 95% secara konsisten. Dan yang terakhir itu kami capai senang-senang 96%. Dia adalah strategi dia yang tertentu. Ya. Tapi di masa COVID ini, bila KPM tidak berani mewajibkan kehadiran murid itu, memang drop habis tuan-tuan dan puan. Di bawah 93%. Tapi pengarah mau 93% sana. Jadi saya sendiri pun saya rasa tidak ada keyakinan untuk mencapai 93 ini. Tapi kita usaha dulu. Kan macam yang 4 jenis guru itu, kalau kita mau meletakkan diri kita, biarlah yang paling atas itu bah, kan guru inspirasi tadi. Kurang-kurang kan kita jadilah guru yang hebat juga. Nah macam itulah. Tapi kalau anda boleh capai juga, apa boleh buat. Okey, yang ke seterusnya, ya. Peningkatan bilangan murid yang menyertai aktiviti sukan dan kurikulum di peringkat antarabangsa. Mungkin ada hikmah kita PKP. Sebab dia punya aktiviti kebanyakan online. Daripada sekolah yang tidak pernah capai peringkat antarabangsa, tiba-tiba mendadak ada sekolah yang banyak pencapaian antarabangsanya. Tapi yang sebelum PKP itu, ini kena ingat 1 April nanti kita endemik. Itu kena ingat. Mungkin kita akan bersemuka semula. Tapi mudah-mudahan ada lagi lah yang online ini supaya kita boleh tembus di peringkat antarabangsa. Ada dituliskan juga dia punya intervensi sana. Setiap PPD karena ada strategi dia untuk menganjurkan pertandingan-pertandingan antarabangsa. Kita rundinglah PPD nanti. Buatlah perpanjuran yang boleh sampai level antarabangsa. Kita menyertai saja. Dia ada satu pencapaian, satu penyertaan kan. Anda boleh dapat pencapaian. Kita masuk saja yang pencapaian antarabangsa juga. Penyertaan antarabangsa juga. 82% peningkatan penguasaan model Al-Quran murid tahun 6 dalam program JIKOB. Yang ni pun tidak banyak mana dia punya tekanan dia. Sebab bukan dia minta tahun 1, tengok di sana. Dia tahun 6. Kan? Yang ni kita kena deal. Jadi bila balik ke sekolah nanti kan, kita masukkan ini KPI ini dalam masyarakat kurikulum ataupun masyarakat pengurusan, deal terus. Kita letak siapa yang dia punya pegawai meja guru yang kena mencapai KPI ini. Senang cerita. Lepas tu kita pantau saja. Okey, seterusnya pengurangan bilangan sekolah mendapat sijil audit tanpa pendapat. Yang ni siapa yang berkaitan di sekolah? Karena di kawangan. Kan kita kena cek. Dia bukan pun demo cemerlang di sana. Tanpa pendapat saja. Langsung tidak ada apa-apa dokumentasi sekolah tu. Alhamdulillah di Kuala Lumpur bersih. Dan kami pengurusan kawangan, kami adalah nombor 1 di negeri. Sabah daripada yang tidak mendapat audit berteguran itu separuh daripada 30. Lebih separuh daripada 30 buah sekolah itu mendapat sijil cemerlang. Dan kami nombor 1 di Kuala Lumpur. Ini bukan isu di Kuala Lumpur. Jadi tinggal 15 saja. Apa yang susahnya KPI Datuk Pengarah ni? Seperti saya kata, kita positif, kita baca dahulu. Baru kita faham. Baru kita cincong-cincong. Ini belum baca lagi dia cincong banyak. Okey, yang seterusnya peningkatan kemiskinan buku perkhidmatan kerajaan BPK. Yang ni ada berkaitan dengan PPD. Ada berkaitan dengan sekolah. Yang guru di sekolah, kitalah yang mengurus. Tuan-tuan dan perempuan, saya kongsi satu cerita. Ada 12 tahun guru yang sangat cemerlang kerja, dia tidak disahkan dalam jawatan. Wah, lama. Punyalah pening. Guru ni dia bekerja awal pagi sampai tengah malam. Memang malang tuan.
dia sangkut apa nih yang kalau kursus induksi. Dia punya sijil kursus induksi itu hilang. Bayangkanlah 12 tahun dia berkhidmat tidak disahkan dalam jawatan. Dia guru cemerlang. Saya terpaksa berulang-alik daripada di JPIN itu tingkat 4, tingkat 5, tingkat 4, tingkat 5. Rujuk orang-orang itu. Waktu itu tuan kebetulan kita ada satu orang di JPIN tu, kalau hal-hal macam ni kita panggil dia, kena panggil dia kamus di JPIN, Tuan Ali. Mungkin tuan-tuan pun kenal kan Tuan Ali. Dia kalau perkeliling saja, kita tanya saja, semua dia hafal dia punya perkeliling tu. Dialah orang yang terakhir saya jumpa. Saya kata, macam mana ni tuan? Minta balik di maktab lama tempat dia belajar. Akhirnya selesai. Itu PPD. Jangan sampai terjadi dengan guru kita. Tuan UDP kata nanti kita akan ditanya di akhirat nanti. Ada lagi. Peningkatan peratus perakuan tidak query BPSM bagi permohonan. Ini sudah nih. Sudah. Jadi di sekolah masing-masing kena cek tuan-tuan dan puan. Bila guru tu layak saja. Ini KPI kita nih sebenarnya. Guru naik pangkat nih. Jangan ada yang tercicir. Okey, sektor psikologi dan kaunseling. Pengurangan pegawai perkhidmatan pendidikan, anggota kumpulan pelaksana EKP mempunyai gaji bersih 40 hingga 44%. Yang ni pun senang saja kita mau capai KPI ni. Sebelum guru minta tanda tangan kita untuk memohon pinjaman tu, kita kira dulu berapa baik gaji dia. Kita tanya berapa banyak dia mau pinjam. Lebih daripada 60% gaji dia, kita jangan tanda tangan. Itu saja. Simple saja pun, kan? Yang seterusnya, peningkatan pegawai perkhidmatan pendidikan, PPP dan anggota kumpulan pelaksana EKP terlibat dengan kebengkerapan. Ini pun sama juga. Ya. Jadi kita sampai di sekolah, ceklah benda-benda ni. Ini tekanan enggak? Tidak bahkan. Semua di bawah apa tu kuasa kita untuk mengawal. Apa lagi tuan? Mencapai nisbah buku. Okey. Sekolah rendah, satu murid 15 buku. Sekolah menengah, satu murid 20 buku. Artinya kalau murid di sekolah kita 10 orang, kita ada 150 buah buku. Itu kata nak kena cek lah. Saya sudah bincang dengan saya punya guru persumber. Memang tak boleh capai saya punya sekolah. Tapi apa strategi yang saya buat? Kita cuba dulu satu kaedah. Saya beritahu dengan saya punya guru persumber. Kita minta derma setiap rumah yang ada di kawasan menumbuk itu. Saya kata kita minta sekurang-kurangnya satu buku. Nak kira lah tebalkah, nipiskah, yang penting satu buku. Alhamdulillah kalau ada bagi sampai 2-3 kalau dia berkemampuan kan. Kalaulah ada 2,000 rumah di pekan menumbuk itu, kalau yang bagi itu 1,000 buah pun ada 1,000 buah buku. Yang lain tu kita usahalah mungkin daripada pemimpin setempat, orang kawan-kawan kita yang korporat, yang berjaya, ramai kawan-kawan kita kan. Kita ni bukan rugi kalau kita ramai kawan. Okey, itu strategi kita untuk mencapai. Tapi untuk tuan Kasbullah, ini mencabar juga tuan. Murid pun ribu-ribu, dia akan ada puluh-puluh ribu buku dalam pusat sumber. Macam mana mau cari itu? 80% murid tahap 2 sekolah rendah dan 90% murid tingkatan 1 hingga 5 sekolah menengah membaca sekurang-kurangnya 40 buku setahun. Artinya murid tahun 1 itu kita kena latih sudah murid itu. Tapi ini dalam masa 1 tahun, 40 buah buku. Kita bersekolah 190 hari. Bagilah seminggu itu berapa buku sekurang-kurangnya. Lebih kurang 1 minggu 1 buku kita kena galakkan. Capailah 40. Yang ni pun jadikan kita punya dialog prestasi bersama guru pusat sumber. Okey, ini cuma kalau anda capai juga apa boleh buat, sudah usaha kan, jangan langsung tidak usaha lah. Memang anda boleh capai apa-apa. Okey, ada kaedah pengiraan pun ada di sana. Okey, next. Habis sudah rasanya kan? Habis kan? ICT. Okey. 100% sekolah melaporkan kerusakan ICT menggunakan ISD KPM. Ini pun langsung tiada cabaran apa. Ini guru ICT punya peranan. Kita cek saja. Sudahkah dia isi kerusakan peralatan ICT itu menggunakan ISD KPM? Tidak tahu ISD, kita tanya. Saya pun tidak tahu apa itu ISD. Nanti tanyalah dengan guru ICT. Kita tolong cek sahaja pun. Kan bukan mau sibuk apa-apa pun membuat kerja dah. Artinya kalau dia laporkan
kita sudah mencapai itu 83 nanti. Oke, pengurangan sebanyak 5% kes tertib bagi kesalahan tidak hadir bertugas di kalangan. Ini tindakan kita tidak perasan bahwa guru kita tidak hadir. Kan? Bila dia tidak hadir tanpa sebab, memang kita tanya terus. Mustahil bagi kita boleh terlibat. Semua guru besar hebat nih di dalam nih. Oke? Dan ini pun rasanya tidak ada tangan. Nampakkah? Daripada 16 KPI yang berkaitan dengan sekolah rendah, mana satu yang membagi tekanan dan kita sampai kita cincong-cincong dalam grup belum lagi membaca? Tidak ada bahkan, kecuali yang kehadiran tadi. Rasanya itu paling mencabar. Tuan Kasbula mungkin lepas ni dia kena hantukkan kepala dia ditimbuk untuk menyelesaikan jumlah buku teks di sekolah dia. Itu saja. 2-3 perkara yang mencabar. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.